Assalamualaikum, selamat petang. Okey, sekarang ni kita nak cakap ni lah. Aku nak cakap terima kasih kepada Abang Nazir Arsyad aka Moji. Sebab apa, semalam dia dah promote kita punya Instagram, kita punya Facebook, kita punya channel YouTube. Lepas tu dia dah promote kita punya baju kan. Dia buat live Facebook, macam-macam lah orang tengok semua kan. So benda tu memang kita appreciate sangat-sangat lah. Dan aku nak cakap terima kasih kepada Abang Moji kan. Memang benda tu memang gempak lah. Memang kita orang semalam tengok ramai-ramai. Kita orang tengok dekat hospital, kita orang tengok. Memang best lah kita tengok. Tapi tu lah, kalau cepat jumpa pun okey gak kan. Lepak sekali ke sejam dua jam kan. So tu je lah. Okay, terima kasih Abang Nazri Asyad aka Moji. Dan assalamualaikum. Peace. Terima kasih Langkah Laksmana untuk baju ni. Very awesome. Korang jangan lupa pergi tengok dia Instagram ataupun Facebook, Langkah Laksmana. Dan assalamualaikum.